Okay, Kak, boleh mula. Alhamdulillah, alhamdulillah dengan lafaz yang mulia. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbishrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Selawat dan salam ke atas junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum. Selamat sejahtera. Salam 2 Zulhijjah 1443 Hijriah. Sayang kumbang mencari makan, terbang seiring di tepi kali. Selamat datang kami ucapkan, moga diiringi restu ilahi. Hadirin maya yang dihormati, saya Cikgu Salmah, SISC Plus Bahasa, Pejabat Pendidikan Daerah Mualim, selaku moderator anda pada pagi ini mengalu-alukan kehadiran sahabat-sahabat guru ke Majlis Ilmu Webinar Easy Learning penggunaan Flipgrid dalam kemahiran mendengar dan bertutur mata pelajaran Bahasa Melayu anjuran Pejabat YB Timbalan Menteri Pendidikan 1 yang berhormat Datuk Mah Hang Soon dengan kerjasama Bahagian Pembangunan Kurikulum Kementerian Pendidikan Malaysia. Alhamdulillah, warga guru yang sedang bersiaran bersama-sama kami dalam usaha meneruskan kelangsungan acara, izinkan saya untuk membacakan sedikit biodata penceramah cilik kita pada hari ini. Cikgu Nur Azrin binti Abdul Rahim, nama diberi. Beliau dari SK Batu Laut Banting, Kuala Langat. Penceramah ini merupakan jurulatih utama Tangkas Digital Daerah Kuala Langat. Beliau juga turut menyumbang bakti sebagai guru peneraju generasi digital Microsoft dan Cikgu Azrin turut melebarkan sayap sebagai salah seorang admin Digital Classroom Malaysia. Alhamdulillah pada pagi ini kita bawakan seorang guru yang berjiwa guru era digital untuk berkongsi ilmu bersama-sama kita. Sahabat-sahabat guru, dengan sedikit pengenalan tentang diri penceramah, Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Cikgu Nur Azrin untuk berkongsi ilmu yang bertajuk penggunaan Flipgrid dalam kemahiran mendengar dan bertutur untuk mata pelajaran Bahasa Melayu. Dan sebelum itu, sebelum saya serahkan pentas wahana maya ini kepada Cikgu Azrin, sedikit pesanan kepada warga maya yang sedang bersiaran untuk kehadiran. Diharap cikgu-cikgu dapat tunggu sehingga ke akhir siaran kita. Selepas pada waktu akhir itu akan diberikan link kehadiran untuk diisi dan insya-Allah akan didaftarkan dalam SPL KPM supaya cikgu-cikgu dapat sijil untuk program ataupun siri ini. Jadi dengan sedikit pesanan dan juga pengenalan tentang diri penceramah kita pada hari ini, saya sekali lagi menyerahkan pentas ini kepada Cikgu Azrin. Dipersilakan. Okay, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Terima kasih kepada Puan Moderator kita pada hari ini, iaitu Puan Salma. Hebat orangnya. Okay, SISC Plus untuk bahasa. Baik, untuk hari ini saya diberikan amanah ataupun mandat untuk berkongsi dengan cikgu-cikgu bagaimana kita nak menggunakan Flipgrid dalam kemahiran mendengar dan bertutur. Okay, jadi sebenarnya banyak aplikasi yang kita boleh gunakan untuk merekod kemahiran mendengar dan bertutur ni. Salah satunya adalah Flipgrid. Jadi hari ini saya akan kongsikanlah penggunaan Flipgrid dalam untuk kita mentaksir murid dalam kemahiran mendengar dan bertutur. Okey, jadi saya kongsikan slide. Minta naikkan slide. Okey. Okey, baik. Mungkin ramai yang tak tahu dan mungkin ada yang dah tahu apa itu Flipgrid. Okay, sebenarnya Flipgrid ni adalah satu platform pembelajaran yang membolehkan guru bertanya soalan. Yang ini kita boleh buat sama ada secara formatif ataupun sumatif. Dan pelajar tu atau murid dia akan berikan respon dalam bentuk video.
Okey, jadi sebab itu saya katakan kita boleh gunakan aplikasi Flipgrid ni dalam kemahiran mendengar dan bertutur. Ada lagi lain kemahiran yang boleh cikgu gunakan, tapi salah satunya adalah untuk hari ini kita akan fokuskan kepada kemahiran mendengar dan bertutur. Baik, kadang-kadang ada yang bertanya apa yang kita perlukan untuk kita gunakan aplikasi Flipgrid ni. Sebenarnya kita boleh gunakan apa-apa sahaja peranti, sama ada laptop, telefon pintar dan lain-lain lagi lah. Okay? Dan yang pastinya untuk kita gunakan aplikasi Flipgrid ni kita kena ada internet. Okay? Sebab untuk kita rekod video dan untuk kita menghantar video tu, kita menggunakan capaian internet. Baik, seterusnya, kenapa kita katakan kita boleh gunakan Flipgrid ni? Kenapa kita nak menggunakan Flipgrid ni? Okay, yang pertamanya sebab kadang-kadang bila di dalam kelas, waktu cikgu menjalankan PDP, murid ni dia takut nak expose diri dia ataupun dia takut nak bercakap di khalayak ramai. Jadi bila dengan adanya Flipgrid ni, mungkin kita boleh sedikit sebanyak menggalakkan kemahiran murid tu untuk dia memberanikan diri untuk bercakap di hadapan. Kalau kadang-kadang dalam kelas dia takut, dia kurang berkeyakinan, okey. Seterusnya, kadang-kadang murid ni waktu dalam kelas mungkin dia tak bersedia dari segi emosi dan sebagainya. Mungkin kadang-kadang dalam kelas tumpuan dia tu kadang-kadang dia ke arah lain. Jadi bila mana kita berikan tugasan dalam Flipgrid ni dan mereka lakukan tugasan di rumah, mereka lebih fokus kepada tugasan yang diberikan. Okay. Seterusnya, Flipgrid ni dia salah satu cara yang mudah untuk kita rekod PBD atau kita nak simpan evidence kita selepas kita mentaksir murid. Dia sebagai salah satu medium untuk kita menyimpan evidence PBD kita lah. Okay. Kemudian masa yang lebih fleksibel. Kenapa kita kata dia adalah masa yang lebih fleksibel? Sebab murid boleh lakukan siapkan tugasan ni bila-bila masa saja, di rumah, di waktu petang ke, bersama kawan-kawan ke. So dia, masa dia adalah fleksibel. Kemudian Flipgrid ni dia adalah bersifat interaktif. Okay, nanti kita tengok kenapa saya katakan dia adalah bersifat interaktif dan dia ada jaringan antarabangsa. Okay, seterusnya, ni adalah salah satu contoh proses untuk menyiapkan tugasan lah. Bagaimana kita nak memberikan tugasan kepada murid untuk kita taksir murid. Okay, biasanya yang pertamanya kita akan buat perbincangan bersama murid di dalam kelas. Okay, untuk tajuk yang kita belajar pada hari itu. Contohnya pada hari itu nak mentaksir murid untuk kemahiran mendengar dan bertutur menggunakan SP 1.1.3, contohnya lah. Okay, kemudian dalam kelas kita telah membuat perbincangan bersama murid dari segi menghasilkan dialog ataupun melengkapkan dialog dengan memberikan respon terhadap soalan. Okay, dalam buku teks ada, kita melakukan perbincangan dalam kelas bersama dengan murid. Okay, kemudian selepas melakukan perbincangan bersama murid, beri tugasan kepada murid di mana murid perlu menghasilkan video berdasarkan perbincangan yang kita telah jalankan dalam kelas sebelum ini. Okay, jadi contoh katakanlah kita buat murid perlu menghasilkan video berdasarkan perbincangan yang telah dilakukan dalam kelas. Jadi murid diminta melakonkan dialog yang telah dihasilkan dengan memberi respon terhadap soalan. Okey, jadi nanti dari situ murid dia akan hasilkan video lah daripada perbincangan yang telah kita lakukan dalam kelas. Okey,
Kemudian bila murid dah hasilkan video, dia akan upload dia punya video di dalam Flipgrid. Kita akan, guru akan berikan kod ataupun ni untuk murid di-upload dia punya video dalam Flipgrid lah. Okay, setelah video dah di-upload, okay, murid dia akan terima komen daripada rakan-rakan. Okay, di mana kalau kita tahu kalau murid, kalau kita nak menilai murid, sama ada penilaian daripada guru ataupun penilaian rakan sebaya. Okay, jadi dekat video tu, guru boleh komen dan rakan-rakan pun boleh komen. So rakan-rakan komen tu kita boleh anggap dia sebagai penilaian rakan sebaya. Okay, itu salah satu proses untuk kita menyiapkan tugasan lah. Okay, bila kita dah, murid dah upload video tu, seterusnya cikgu boleh lakukan pentaksiran lah. Cikgu boleh berikan tahap penguasaan berapa yang murid dah dapat berdasarkan daripada video yang telah di-upload. Okay. Kemudian yang akhir sekali, rumusan dan perhargaan ni cikgu boleh buat di dalam kelas. Okay. Sekembalinya murid ke sekolah dan cikgu boleh buat rumusan pada minggu berikutnya. Boleh buat rumusan berdasarkan tugasan yang telah murid siapkan tu. Guru telah beri penilaian dan boleh beri penghargaan sama ada beri token kepada murid yang menghasilkan video dengan baik ke dan sebagainya lah. Itu bergantung kepada guru bagaimana cikgu nak memberi token ataupun penghargaan kepada murid. Okay. Itu adalah sedikit sebanyak perkongsian ataupun pengenalan bagaimana kita nak menggunakan aplikasi Flipgrid ni di dalam kelas. Okay. Baik. So sekarang ni saya nak share kan Cikgu Sah, kalau ada soalan dan boleh ni ya, untuk saya jawab terus je. Okay, baik. Sekejap, saya nak share screen. So setakat ni belum ada soalan ya Cikgu Azrin ya. Cuma okay, dalam cikgu nak share screen ni boleh kot kita jawab soalan kepada Cikgu Brian ni ya, Brian Lee, sebab beliau tanya tentang pendaftaran dalam SPLKPM. Di awal tadi kita dah maklumkan memang cikgu kena tunggu sehingga ke akhir untuk link kehadiran dan insyaAllah akan didaftarkan dalam SPLKPM nanti. Okay, so saya nak share. Okay, Flipgrid. Ramai bertanya tentang kehadiran. Jangan risau ya, cikgu-cikgu yang sedang bersiaran. InsyaAllah link kehadiran akan diberi pada akhir sesi nanti. Ya, yeah, silakan Cikgu Azrin. Okay. Okay, baik. Jadi tadi saya dah berikan pengenalan tentang Flipgrid. So sekarang ni kita nak masuk ke dalam lagi. So saya akan tunjukkan bagaimana kita nak memulakan Flipgrid ni. Nampak kan kak screen saya? Ya, nampak Cikgu Azrin. Okay. So untuk permulaan, cikgu boleh buat carian Flipgrid. Ataupun cikgu boleh terus type flipgrid.com pada cikgu punya web. Okay, so dia akan bawa cikgu kepada Flipgrid. Okay. Okay, untuk hari ini saya akan tunjuk untuk yang first time log masuk, maksudnya dia tak pernah masuk lagi dalam Flipgrid. Dia baru first time nak log masuk dalam Flipgrid. Okay, kejap. Kita nak first step kita nak buat, kita kena daftar account Flipgrid. Okay. Sekejap, saya buka ni lah. Okay, so ini adalah paparan muka depan Flipgrid.
So kalau kita perasan dia punya, kalau siapa yang dah pernah gunakan Flipgrid, dia punya ikon dah bertukar. Kalau sebelum ni dia ada simbol tambah. Okay, so sekarang ikon dia dah bertukar. Okay. Kemudian untuk yang baru first time nak masuk, okay, kita kena daftar akaun Flipgrid. Okay. Kemudian kita klik pada sign up. Okay. Ni untuk first time masuklah. Okay. So dekat sini dia akan minta cikgu sign up. Sama ada cikgu boleh sign up dengan akaun Microsoft ataupun cikgu boleh sign up dengan akaun Google. Okay. Kalau macam kita seorang guru, setiap guru di sekolah ataupun di bawah KPM telah dibekalkan dengan email MOE. Okay, jadi cikgu boleh gunakan email MOE itulah. Email MOE sekarang kita ada dua. Satu base Microsoft, satu lagi Google. Kalau yang daripada Google tu, domain dia adalah moe/dl.edu.my. Kalau yang base daripada Microsoft, dia ada tambah domain negeri cikgu berkhidmat. Okay, contoh kalau macam saya Kuala Langat di bawah Selangor 2. Kemudian saya punya domain adalah selangor2.moe/dl.edu. Okay, so yang ini cikgu boleh sign up. Kalau cikgu nak gunakan Google, just click Google. Okay, contoh hari ni saya bagi kita nak sign up pasal Google. Okay. Okay, so cikgu boleh pilih, nanti dia akan keluar. So cikgu pilih akaun Google cikgu. Okay, G ni ni dan akaun Google cikgu lah untuk domain moe/dl.edu.my. Okay, untuk email tu cikgu boleh guna email yang selalu cikgu gunakan, tapi saya galakkan cikgu guna email MOE lah. Okay. Baik. Sebenarnya untuk yang first time tu, dia akan minta cikgu masukkan butiran nama dan sebagainya lah. Tapi sebab saya dah pernah, dah pernah menggunakan Flipgrid, maka paparan tu tak keluar. Kalau untuk first time, dia akan keluar paparan, dia minta cikgu, lepas cikgu masukkan email tu, dia akan minta cikgu paparan ataupun dia akan keluar paparan untuk cikgu masukkan butiran yang diperlukan. Macam nama, okay, nama tu cikgu masukkan nama cikgu lah. Jangan nama apa, nama glamour ke apa ke dan sebagainya. Okay, so masukkan nama cikgu lah. Okay, dah masuk nama tu, kemudian nanti dia kat bawah tu cikgu kena klik create account. Okay, so dia akan keluar kat situ lah. Bila dah berjaya cikgu masuk tu semua, dia akan keluar paparan welcome to Flipgrid. Bila dia dah keluar paparan welcome to Flipgrid tu, maka cikgu dah berjaya create account Flipgrid lah. Okay, baik. So bila cikgu dah berjaya sign up masuk ke dalam Flipgrid, kita nak cipta grid dan topik. Okay, sebab yang ini kita panggil grid dan topik dalam Flipgrid. Okay, yang untuk grid dan topik ni hanya untuk Flipgrid ni sebenarnya guru sahaja yang perlu daftar akaun, sebab hanya guru yang kena create topik dan sebagainya. Murid dia tak perlu nak create topik. Murid dia hanya perlu hantar tugasan. Jadi yang untuk daftar akaun Flipgrid ni hanya pada guru ataupun educator sahaja. Okay. Okay, baik. Seterusnya, kalau kita nak menggunakan Flipgrid, okay, yang pertamanya kita kena kita kena cipta grid lah. Macam ni saya dah ada grid. Okay, ni contoh-contoh yang saya dah buat. Okay, kejap saya tengok. Okay. Okay, ni contoh seni bahasa. Ni dalam kelas-kelas saya yang sebelum ni lah.
Okey, yang ini kita buat secara berkumpulan. Okey, Flipgrid ni cikgu boleh buat untuk minta murid hantar apa tugasan sama ada secara berkumpulan ataupun secara individu. Okey, yang ini saya berikan tugasan untuk murid dihantar secara berkumpulan. Ini untuk seni bahasa lah. Okey, untuk murid dia beri dia kami dari kumpulan ini. Okey, so jadi ni murid dia menghasilkan tugasan untuk seni bahasa. Okey, so ni secara berkumpulan. Okey. Okey, baik. Cikgu Azrin, kalau ada soalan ada boleh kita terus jawab tak? Boleh je. Boleh je. Boleh. Sebab kita perlu jawab daripada ni apa Kira Matsu. Beliau bertanya ID D5 berlainan ke sebab MOE Google dengan tempat berkhidmat Microsoft. Maksudnya ID D5 tu berlainan ke? Soalan beliau. ID D5 tu okey, yang itu macam mana untuk ada yang cikgu-cikgu sekarang ni dia belum belum aktifkan untuk pengetahuan cikgu-cikgu semua. Sekarang ni kita guru-guru kita ada dua akaun D5. Satu adalah Google, satu lagi Microsoft. Sebab Microsoft tu dia menyediakan perkhidmatan Office 365 kepada cikgu. Jadi akaun Microsoft tu adalah akaun 365. Jadi itu tak apa cikgu. Kemudian saya minta cikgu log masuk guna email MOE DL tu dulu. Okay, sebab rasanya ramai lagi cikgu yang belum aktifkan lagi akaun tu. Okay, so gunakan email yang cikgu biasa gunakan saja. Okay, itu tak ada masalah. Dan ada juga cikgu satu soalan dari apa tadi Encik Jamaluddin. Adakah apa ID D5 tu berlainan dengan Microsoft? Saya rasa soalan yang sama ni ya Cikgu Azrin ya. Tak apa rasa. Ya. Kita tak kupas untuk hari ni sebab hari ni kita nak fokus kepada Flipgrid. Ya, okay, betul-betul ya sahabat-sahabat yang sedang bersiaran, kita fokus pada Flipgrid. Okay, So hari ni kita lebih fokus kepada Flipgrid. Yang ID D5 tu nanti cikgu rasanya cikgu boleh buat carian lah. Ada dalam YouTube yang cara untuk aktifkan akaun Office 365 MOE tu. Okay, so nanti cikgu boleh buat carian kemudian. Okay. Baik. Cara kita nak bila kita dah dapat masuk ke dalam kita punya Flipgrid. Okey, yang first kita kena cipta grid. Okey. Baik. First bila dia dah keluar Okey, dia dah keluar paparan macam ni. Yang ini saya ada 6 grup dan saya ada dalam satu grup tu saya ada create beberapa topik. Okey. Dalam grup saya ada create beberapa topik. Ikut topik yang cikgu nak ni. Okey, kemudian untuk first kita create group. Okey, klik simbol tambah ni. Okey, kemudian kita create a group. Kita sebagai guru kita nak kena create group kita lah untuk murid nanti dia nak hantar tugasan. Okey, kita create a group. Okey, so bagi nama group. Okey, saya bagi nama group Bahasa Melayu. Melayu 3, you tarik. Okay, ni contohlah. Okay, ini nama ni terpulang kepada cikgu. Cikgu nak bagi nama apa? Nak bagi apa nama? Okay. And then team ni cikgu boleh edit lah. Okay. Kemudian untuk invite ni, cikgu boleh invite members ni sama ada melalui link atau code. Okay, tapi kalau ni kita just create a link je lah. Okay. So bila sesiapa sahaja dia dapat link tu, dia boleh masuk. Ini cikgu boleh setkan dia lah anyone with the link ataupun only people yang kita dah approve saja ataupun melalui email. Okay, email ni okay, saya galakkan untuk cikgu pilih pada email. Okey, yang ini untuk email cikgu kena type email domain apa yang cikgu yang boleh masuk dalam cikgu punya classroom. Okey.
saya tak galakkan link tadi sebab bila cikgu buat link nanti murid dia akan masuk. Sebab kita seorang, kita kalau seorang individu pun dia ada pelbagai jenis email. Okay, ada yang email personal, ada yang email MOE. Okay, jadi bila cikgu buat anyone with the link nanti macam-macam email yang akan masuk join dalam cikgu punya apa Flipgrid. Okay, kelas cikgu. So saya galakkan cikgu guna email lah. So cikgu boleh set dekat sini hanya domain domain moe/dl.edu.my. Okay, hanya domain ni saja yang boleh masuk dalam cikgu punya kelas ataupun cikgu punya group. Lain daripada tu tak boleh. Sebab apa saya kata kita nak pakai email MOE ni? Sebab bila cikgu gunakan email MOE tu, nama murid tu dia akan masuk terus. Kalau macam cikgu tengok sebelum ni, video saya sebelum ni, nama murid tu penuh dah kan. Tu dia adalah murid, dia menggunakan email MOE lah. Okay, kalau guna email personal nanti bila dia masuk ke grup kita tu, dia akan keluar nama yang macam-macam lah. Jadi sebab tu saya galakkan untuk kita invite members ni, kita guna email dan kita pilih domain MOE. Hanya email MOE saja yang akan boleh masuk dalam kita punya group. Selain daripada tu Google Classroom. Google Classroom pun boleh, tapi kadang-kadang ada budak yang dia tak familiar lagi dengan Google Classroom. So nak lebih baik kita pilih pada email dan cikgu type domain MOE. Okay, kemudian dah siap selesai tu semua, cikgu pilih create group. Okay. Okay, so dia akan create. Okay, so ini adalah grup kita Bahasa Melayu 3 you tarik. So cikgu boleh copy link ni dan share dalam kelas cikgu untuk diorang masuk lah. Ataupun cikgu boleh share link ni sama ada dengan share ke Google Classroom ataupun share kepada Microsoft Teams. Okay, kalau cikgu dah ada buat grup ataupun dah ada grup dalam Google Classroom, cikgu boleh share link ni untuk invite diorang masuk dan juga dalam Microsoft Teams. Cikgu boleh invite masuk, share link tu. So nanti bila diorang klik dan dia akan masuk ke dalam grup kita lah ni. Grup Bahasa Melayu 3 Yutari. Ataupun kalau tak nak, cikgu just copy link saja dan share kepada grup WhatsApp ke, Telegram ke dan sebagainya. Okay. Okay, sopankah. Okay, baik. So ini adalah kita punya Flipgrid. Ini adalah grid. Yang atas ni adalah grid. Yang ini bawah ni adalah dia punya topik. Okay. So dekat sini kita boleh add colleague. Kalau cikgu ada guru lain, guru katakanlah dalam satu tahun tu ada dua orang guru yang mengajar satu lagi kelas, dan cikgu boleh invite guru tu untuk masuk ke dalam supaya cikgu boleh collaborate dan kongsi bahan apa dengan guru tu lah, guru yang lagi satu tu. Okay, so dekat sini yang ini first ni dia memang memang ada. Okay, yang ini memang dia ada lebih kepada sesi pengenalan lah. Okay, so yang ini cikgu boleh edit. Hello, I am excited to learn with you on Flipgrid dan sebagainya. Okay, so apa yang bestnya Flipgrid ni, satu yang saya suka dia ada ni, immersive reader untuk murid yang berkeperluan khas. Okay, boleh gunakan immersive reader. Okay, sekejap, saya tunjuk immersive reader ni eh. Okay, so dekat sini dia akan, bila dia klik play. Hello, I am. So murid dia boleh belajar apa? Explore the flip camera features including drawing, stickers, screen recording, stitching, trimming. Okay, dia boleh belajar untuk menjemput perkataan tu lah. So dekat sini video, kita boleh settingkan dia, speed dia. Kalau untuk beginner, dia akan lagi perlahan lah. Dia akan baca satu per satu. Okay.
Click the button with the book and speaker to access the immersive reader. So dekat sini kita boleh ni. Ini adalah untuk murid yang berkeperluan khas lah. Okay. Ini adalah immersive reader bagi membantu murid berkeperluan khas. Okay. Baik. Saya back balik kepada yang tadi tu. Kita nak cuba buat satu tugasan untuk kemahiran mendengar dan bertutur. Okay. Okay. Okay, baik. So kita dah ada ni. So kita, yang ini untuk members ni, ni adalah dia akan keluar. Member-member yang dalam grup. Kalau murid-murid cikgu dah masuk semua dia akan keluar dekat sini lah. Okay. Baik, so sekarang kita nak create topik. Saya nak buat satu topik. Kita klik pada topik. Okay, so saya letak topik. Okay, saya ambil tema masyarakat berilmu. Okay, so masyarakat berilmu. Okay, so dekat sini kita boleh letak apa yang kita nak discusskan. Jadi saya type perbincangan telah dilakukan dalam kelas. Okey. Murid diminta lakonkan dialog yang telah dihasilkan. Okay. Beri respon terhadap soalan. Okay. Rujuk buku X. Muka surat. Muka surat 13. Okay. Jadi kita boleh, dia boleh tengok lah. So dekat sini, sini cikgu boleh record time. Cikgu nak berapa minit? 1 minit, 30 saat ke, 2 minit ke. Okay. So katakanlah kat sini saya ambil 1 minit, 30 saat. So dekat sini cikgu boleh letak apa yang cikgu nak beri arahan kepada murid. Okay. Dah siap ni semua. Dan kita boleh klik post topic. Okay. So topik kita ni dah sedia. Okay, kalau cikgu nak copy share macam tadilah juga. Cikgu boleh copy link dan share kepada grup WhatsApp ataupun Telegram kelas cikgu. Okay, ataupun cikgu share QR code. So bila murid dia scan, dia dapat topik ni lah. Ataupun cikgu sharekan dia masuk ke dalam Google Classroom. Cikgu boleh copy dan embed code kalau cikgu ada WhatsApp kelas ke. Okay, ataupun cikgu nak share kepada Microsoft Teams. Okay, contoh saya tunjuk nanti, saya nak share kepada Microsoft Teams. Sebab bila cikgu share ke dalam Microsoft Teams, dia pun boleh jadi salah satu record ataupun evident untuk cikgu, PBD cikgu lah. Okay, so saya tunjuk contoh. Kita nak share kepada Microsoft Teams. Okay. Saya tunjuk cara macam mana kita nak share kepada Microsoft Teams. Okay, so dekat sini kita nak share to person or group or channel ataupun kita nak create assignment. Okay, ini cikgu decide macam mana. Kalau cikgu nak bagi skor, cikgu kena create an assignment lah. Okay, so saya nak create an assignment. Sekejap eh. Saya punya charger ni tak ni. Okay.
Kak, sekejap saya nak setting saya punya charger laptop jap. Boleh dia boleh teruskan. Dalam pada tu saya nampak di sini ya, sahabat-sahabat guru, Cikgu Dahlia, Dahlia Yaakob bertanya, bagaimana hasil murid hanya guru sahaja tonton? Hal ini bagi mengelakkan umum boleh tonton dan beri komen. Okey, insyaAllah ya, sebentar lagi penceramah kita akan jawab. Dan seterusnya, Flipgrid, interaksi guru dengan pelajar kelas terlibat sahaja. Ini daripada Encik Jamaluddin. Okey Kak, apa dia soalan tu tadi? Soalan tadi ni Cikgu Dahlia bertanya, bagaimana hasil muridnya hanya cikgu sahaja ke tonton ataupun umum boleh tonton? Sebab saya rasa mungkin beliau risau ni kalau orang lain tonton, maksudnya boleh baca komen murid tu, bahaya juga. So tak apa, nanti kita boleh private kan, maksudnya hanya yang kita bagi access saja yang dia boleh tonton. Okey, seterusnya daripada Cikgu Naz ni, adakah murid perlu ada account Flipgrid juga untuk join? Macam mana tu Cikgu Azri? Tak perlu, murid tu dia hanya dia akan dapat link daripada cikgu tu, dan bila dia klik link tu dan dia hanya akan upload dia punya video tu lah nanti. Okey. Okay. Jadi harapnya dua soalan ni terjawab ya Cikgu Naz dan juga Cikgu Dahlia. Baik, kita teruskan Cikgu Azrin. Okey, so ni sekarang paparan dia dekat Microsoft Team kan? Ya. Okey, so saya nak share kepada Microsoft Team, saya klik pada assignment. Kemudian saya akan pilih kelas okey. Kelas yang saya nak assignkan assignment tu lah. So saya pilih kelas ini yang kelas dah ada tu. Tapi Cikgu Azrin, macam slide ni tak bergerak. Dia masih pada your topic is ready. Oh ya ke? Okey, kejap. Saya kena stop share dulu. Saya kena share lain. Biasalah ya bila technical ni, kita kena ulang ya Cikgu Azrin ya. Itulah. Okey, so sekarang saya dekat sini. Okey. So dah nampak kan? Okey, dah nampak paparan. Okey, okay, dah nampak. So tadi saya create, bila tadi saya dah klik pada saya nak share kepada Microsoft Team, dia akan keluar paparan macam ni lah. So saya pilih create an assignment. Kemudian saya pilih assign kepada kelas mana. Okey, so ni saya pilih ni sebab kelas ni memang dah ada. So saya pilih kelas Bahasa Melayu 2 UKM. Okay, kemudian saya klik title kita bagi tadi, tajuk Masyarakat Berilmu. Masyarakat Berilmu. Okay. So ini instruction dia tadi macam tadilah kita boleh bagi. Ni points dia untuk berapa? Untuk tugasan yang diberi ni berapa point? Sekarang kita bagi TP kan? So kita bagi TP. Yang paling tinggi lah TP6 kita letak dekat situ. Okay, ni adalah kalau kita nak letak due date. Maksudnya bila murid kena siapkan hantar tugasan tu. Okay, dan masa. Okay, yang ini cikgu kena set sendirilah. Bila cikgu nak setkan tugasan tu perlu dihantar. Macam kena hantar homework lah kepada cikgu. Okay, so bila dah siap setting semua dan cikgu klik assign. Okay, so assignment your stated, kita punya assignment tu dia dah masuk ke dalam Microsoft Team lah. Okay, baik, tu cara cikgu nak assignkan apa tugasan kepada murid. Cikgu nak share masuk ke dalam sama ada cikgu nak share dalam Google Classroom ataupun Microsoft Team pun cikgu boleh buat. Okay, baik. So ini adalah apa yang cikgu dah create topik tadi. Okay, so dekat sini okay, kita tengok member view. Okay, ni member view ni dia adalah paparan yang murid akan dapat nanti.
Okay. So ini adalah paparan yang murid akan dapat. Bila dia dapat link tu, okay, dia akan keluar macam ni lah. Okay, so cara murid dia nak hantarkan dia punya tugasan, dia kena klik pada add response. Okay, so bila dia klik add response ni, dia tengah loading. Kalau, ya. Oh, ya ke? Masih loading. Belum ada paparan. Ya, dia hitam dekat. Okay, so untuk yang first time, dia akan keluar flip.com wants to use your microphone, want you to use your camera. So kita allowkan je. Jangan block. Kalau block, cikgu tak boleh gunakan kamera dan phone. Okay. Okay, baik. Sekejap, dia masih loading. So bila dah allow. Sebab saya menggunakan tadi Sumiat dengan ni kan, so dia loading lah. Okay, baik. So ini adalah video yang murid kena rakam. So yang ni dekat sini dia boleh effect, dia boleh tukar. Okay, sama ada dia nak guna, dia nak masukkan teks, dia nak gunakan efek, tapi dia nak gunakan pen lah, dia nak guna stylus pen, dia nak letakkan stiker dan sebagainya pun boleh. Okay, kemudian backdrop ni untuk latar belakang lah, nanti murid dia nak hasilkan video dia secara kreatif, dia boleh pilih backdrop apa yang dia nak gunakan, efek apa yang dia nak gunakan. So secara tak langsung kita dah serapkan elemen kreativiti semasa murid menggunakan Flipgrid lah. Okay, untuk dihasilkan video. Contoh saya ambil. So dia lambat sikit sebab saya gunakan dua ni . Okay. So dia boleh pilih lah. Paparan ni betul ya Cikgu Azrin ? Sebab kita nampak ada muka Cikgu Azrin. Ya, betul ya. Okay. Yang paparan yang saya nampak sekarang ni, dia adalah sekarang ni untuk kita ataupun untuk murid, dia nak record video. Dia dah dapat link tadi. So bila dia dah ni, dia nak add response, dia akan hantar. Okay, soon. Okay, sekejap ya. Sebab saya dia gunakan dua ni, dia agak lag lah bila kita gunakan Flipgrid dan juga ni dalam masa yang sama. Okay, dia kalau jadi berat ni ya. Ya, kalau biasa je dia tak ni. Okay, so nanti dia akan record, dia dah record. Saya exit je lah. So dia akan record dan dia akan submit. So bila murid submit, dia akan dapat macam yang tadi tu lah. Okay, tu cara apa? Itu adalah paparan pada murid yang dia nak dapat tadilah. Okay, so dekat sini, dekat bahagian titik tiga ni, kita boleh, kalau kita ada nak edit topik, kita nak duplicate, maksudnya kita nak buat lagi satu topik yang sama, ataupun ini bahagian kita nak edit kita punya topik tu lah. Okay. Contoh kita edit topik. Okay. So ni kalau kita nak add apa-apa je lah dekat sini. Okay, kemudian dekat bahagian setting ni, tadi ada yang tanya ni kan. Okay, ada yang tanya macam mana kita nak hanya murid kita saja yang ni. Cikgu boleh buat password ni lah. Okay, guest password. Maksudnya hanya yang murid ada password saja yang boleh join topik ni. Okay. So cikgu boleh create dekat sini. Guest password. So dia akan create password. Okay. So kita letaklah password berapa. Okay. So cikgu tak perlu nak risau bila takut ada orang luar yang ni ke. Sebab kita dah ada password. So password ni kita berikan kepada murid kita sajalah dekat sini. Okay. Okay, yang ini komen untuk kita beri komen pada video yang murid dah hantar. Okay, jadi untuk kita buat penilaian, kita boleh letaklah video and text komen ni.
Sama ada dia nak beri komen dalam bentuk video ataupun dalam bentuk teks. Okey, kalau cikgu rasa cikgu tak nak murid tu beri komen kepada kawan dia dalam bentuk video, cikgu pilih teks sajalah. Maksudnya dia hanya boleh beri komen dalam bentuk teks saja. Okey. Okey. So dah siap ni semua. Kemudian klik pada save change. Oh, ni tadi saya dah allow. Okey. Okey. Baik. Tu cara kita nak kita dah create topik. Sekarang kita nak beri respon. Okey. Kita nak beri respon kepada tugasan yang dah murid siapkan. So kita dibagi contoh kat sini, add the first response as an example. So kita akan beri contoh satu cara kita nak beri respon kepada murid. Okay. Masih loading lagi ya Cikgu Azrin. Ya, betul. Sekejap ya. Kalau tak saya rasa saya kena okay. Saya beri contoh pada apa tugas saya yang dah pernah dihantar lah, sebab nanti dia jadi lag. Sekejap ya. Satu topik. Okey, contoh yang ni. Okey, kita nak beri respon kepada tugasan murid. Okey. Okey, yang ini adalah saya minta murid beri pendapat mengapa kita perlu menjaga keselamatan di sekolah. Kemudian saya minta mereka nyatakan tempat-tempat di sekolah yang boleh mendatangkan bahaya. Okey. Ini apa? Contoh, okey. Okey, ni contoh murid yang dah beri respon. Kemudian dekat sini kita... Pada pendapat saya, kita perlu menjaga keselamatan di sekolah untuk mengelakkan perkara-perkara yang tidak diingini berlaku. Okey, so dekat sini kita boleh bagi komen lah. Okey, apa adakah dia punya... apa dia punya tahap penguasaan tu, okey. Bagaimana dia punya respon yang dia berikan tu, so kita boleh komen dekat sini. So nanti bila dia nampak, dia boleh, murid dia akan dapatlah feedback ni, okey. Kemudian kawan-kawan yang lain pun dia akan berikan respon dekat sini, okey. So ni adalah cara kita nak beri respon. Okey, kemudian respon-respon tu kita boleh exportkan dia. Okey, so dia akan hantar data tu, kita boleh export dia dalam bentuk. Okey, so dia akan hantar data tu dalam bentuk Excel dan kita boleh cetak dan simpan dalam fail PBD kita lah. Itu pun salah satu evidence yang kita boleh gunakan. Maksudnya kita dah minta si murid tu dia telah mencapai, katakanlah dia telah mencapai TP3 pada hari tersebut, okey. Ataupun kalau TP2, kemudian murid tu dia lakukan penambahbaikan, so daripada TP2 dia meningkat kepada TP3. Jadi data tu ada, maksudnya daripada perubahan daripada TP2 kepada TP3, okey. Jadi dekat situ nampaklah bagaimana kita mentaksi murid tu secara berterusan. Maksudnya dia bukan bila kata dah TP2 sehingga ke akhirnya murid tu kita beri TP2. Tak, kita taksi murid tu secara berterusan. Okey.
Okay. Ada soalan ni, Kak? Setakat ni, Cikgu Azrin, saya nampak tak ada soalan lah. Cuma saya melihat ni ramai bertanya tentang link kehadiran. Kita ingatkan semula, insyaAllah link kehadiran ni kita akan bagi pada akhir sesi, insyaAllah. Okay. Okay, so yang dekat, kalau dekat sini pun kita boleh export data juga. Maksudnya untuk tugasan ni kita boleh exportkan dia punya data. Okay. Itu cara kita nak assign ataupun kita nak beri tugasan dan juga kita nak menilai apa? Kita nak menilai tugasan murid lah. Okay. So, sekejap. Ada lagi satu contoh. Cikgu yang... Azrin, kita ada satu soalan. Oh. Boleh kita jawab ke macam mana? Okay, boleh. Boleh ya. Daripada ni apa Cikgu Juliet, boleh tak pelajar rekod berinteraksi atau perbincangan mereka secara serentak di rumah masing-masing untuk tugasan berpasangan? Maksudnya secara serentak dan dia hantar otak, sebab yang ini kalau dia kalau kita nak bagi dia berkumpulan, maksudnya mereka perlu berada dalam satu rekod yang samalah. Dia tak boleh berasingan kemudian ni kemudian kita, dia hantar tak, dia satu respon sama ada secara individu ataupun berkumpulan. Macam tu saja. Okay. Maksudnya Cikgu Azrin, berkumpulan ni dia perlu berada, dia boleh buat tetapi yeah, perlu berada di satu lokasi. Ya, yeah, betul. Okay. Ni rasa contoh. Okay, so ni lagi satu contoh kemahiran mendengar dan bertutur. Yang ini cikgu berikan video. Okay, so kita boleh hantar tugasan kepada murid tu sama ada secara video ataupun teks. Loading. Baik, kita akan melakukan aktiviti kemahiran mendengar. So video ni lebih kepada sama je lah, minta mengajuk dan menyebut perkataan, frasa dan ayat yang mengandungi huruf konsonan. Okay, jadi apa yang murid dia perlu buat, dia kena hantar video, dia sebut frasa dan ayat yang ada huruf konsonan. Jadi murid dia akan hantar video ni lah, dia akan baca ayah memotong kayu, abang menyusun batu. Okay, so dekat bila murid hantar tu, cikgu dah boleh beri TP berapa berdasarkan video yang murid hantar tu. Okay, sekejap ya. Okay, sorry, ada orang hantar barang. Okay. Okay, baik. Itu salah satu lagi contoh kemahiran mendengar dan bertutur. Okay. So dekat sini cikgu boleh buat, kalau cikgu ada pelbagai kelas, cikgu boleh buat pelbagai grup. Okay. Dan dalam satu grup tu cikgu boleh create beberapa topik yang cikgu nak buat. Okay. So dia tak semestinya satu grup satu topik, satu grup satu topik. Tak, dalam satu grup cikgu boleh create beberapa topik dan dia akan susun secara grid lah. Sebab tu dia kata flip grid. Okay, dia akan susun secara grid. Okay. Topik media. Okay.
Rasanya itu saja yang yang kita nak kongsikan tentang Flipgrid. Okay. Ada apa-apa lagi tak soalan? Setakat ni tak ada lagi Cikgu Azrin ya. Soalan tak ada. Okay. Cuma ramailah yang komen mengatakan merupakan satu perkongsian yang menarik, bermanfaat. Ni host kita pun tengah naikkan ya, perkongsian yang baik, bermanfaat, perkongsian era digital, bagus. Jadi kita nampak komen-komen yang positif lah daripada cikgu-cikgu kita daripada dalam YouTube ni ya, Cikgu Azrin. Okay, sebab Flipgrid ni dia merupakan, maksudnya kita boleh katakan kita simpankan apa tu evidence secara digital, dan evidence kita tu lebih kemas lah kalau kita kita kata kita nak menunjuk, maksudnya bila katalah ada orang yang datang dia nak minta adakah cikgu menjalankan pentaksiran terhadap murid, ada so evidence dia saya ada dan evidence tu kita digitalkan, kita susunkan dengan lebih kemas dan juga sistematik. Okay. Ada lagi Cikgu Azrin? Sebab pada saya nampak bagus lah ya, sebab bila kalau kita sebut tentang apa digital, era digital sekarang ni, sebenarnya dia berkait dengan pendidikan abad ke-21 juga kan Cikgu Azrin ya? Ya betul. Pendidikan abad ke-21. Jadi kalau pandangan saya lah, boleh ya saya bagi sedikit pandangan Cikgu Azrin ya. Bila kita menggunakan satu aplikasi ni, aplikasi dalam talian ya, iaitu Flipgrid yang Cikgu Azrin kongsikan sebentar tadi ni, saya nampak keseluruhan ya, sebab bila kita sebut pendidikan abad ke-21 dia ada 4C. Dia asalnya PAK 21 ni 4C ya, ataupun kita sebut 4K, itu yang asasnya lah. Kalau 4C itu adalah creative, critical thinking, collaboration dan juga communication. Jadi 4C ni dengan satu aplikasi ni je cikgu ya, 4C ni dah berlaku. Sebab saya tertarik dengan yang cikgu sebut tadi ya, tentang proses menyiapkan tugasan Flipgrid. Kan Cikgu Azrin ni kita nampak dekat situ dalam proses tu dia ada 5 ya, perbincangan, kemudian ada penghasilan video, ada komen dari rakan-rakan, pentaksiran pun berlaku dalam tu, dan akhirnya adalah rumusan dan juga penghargaan. Jadi cikgu-cikgu yang sedang bersiaran bersama-sama kami ya, kalau cikgu lihat di sini, bila kita menggunakan satu aplikasi untuk dalam PDP, dalam sesi pembelajaran ni, alhamdulillah saya nampak 4C itu berlaku. Contoh kalau kita ambil perbincangan Cikgu Azrin ya, dalam perbincangan ni dah berlaku kolaboratif antara murid, antara guru, kan Cikgu Azrin kan? Dan untuk yang apa penghasilan video tu, itu adalah kekreatifan murid kita. Jadi C yang kedua kan, creative thinking. Dan seterusnya bila ada komen dari rakan-rakan kan, yang ketiga tu ialah betul ya Cik Azrin, komen dari rakan-rakan, dekat situ berlaku komunikasi. Jadi ada komunikasi, collaboration berlaku juga. Dan yang cantiknya saya lihat di sini dalam Flipgrid ni kita boleh buat pentaksiran. Dia memudahkan seperti mana sekarang ni kan, kementerian kita sentiasa mewar-warkan tentang pentaksiran bilik darjah. Jadi cikgu boleh membuat pentaksiran, dan cantiknya, kemasnya, setiap evidence. Tadi saya tertarik juga bila Cikgu Azrin sebut evidence itu kita boleh simpan secara digital. Maksudnya kita dah tak perlu dah nak gunakan file-file apa semua kan, nak cetak apa semua tak perlu. Bila sesiapa saja datang, kita boleh tunjuk secara digital seperti mana yang Cikgu Azrin sebut tadilah. Dan akhirnya dengan rumusan dan penghargaan. Jadi dekat situ saya nampak bila 4K untuk PAK 21 ni berlaku dengan satu aplikasi yang digunakan. Kalau kita lihat ni, kalau pendidikan abad ke-21 ni Cikgu Azrin, dia tak semestinya kita menggunakan secara apa bahan-bahan apa saja ya. Kalau dewasa ni
selepas pandemik yang berlaku ni, memang aplikasi digital ni dah ada banyak. Dan saya nampak Flipgrid ni antara yang mungkin terbaik dan terkini dari Microsoft. Betul tak Cikgu Azrin? Di sebenarnya dah lama. Sebenarnya lagi satu, kadang-kadang bila isunya dalam kelas untuk subjek BM, kan kita aktiviti tu dia sekejap saja, dalam masa satu jam tu sekejap je. Jadi kita tak boleh nak mentafsir keseluruhan murid. Okay, jadi kita gunakan Flipgrid ni sebagai salah satu medium. Maksudnya bila murid menghantar rekod tu, secara tak langsung kita dapat tengok keseluruhan murid kita tu. So kita boleh tafsir, sebab bila dalam kelas hanya berapa orang murid sahaja yang kita akan pilih untuk murid tu berikan respon. Dan kadang-kadang bila kita nak minta respon daripada murid, siapa yang berani nak ni, tak ramailah yang nak mengangkat tangan. Okey, mungkin sebab tu dalam kelas dia ada pelbagai murid kan. Ada murid yang dia takut nak bersuara, dia nak bercakap tapi dia takut. Okey, jadi tapi bila dengan adanya video macam ni, so dalam sedikit sebanyak dia dapat menyuarakan apa yang dia nak sampaikan terhadap tugasan dia dia berikan. Okay, so ada soalan untuk sekolah menengah boleh sebenarnya. Dia bukan untuk sekolah rendah saja, sebab saya berikan contoh sebab saya adalah cikgu sekolah rendah. Untuk sekolah menengah pun cikgu boleh gunakan. Sebab apa, dia satu aplikasi yang kita boleh gunalah untuk rendah ataupun menengah. Ya, betul. Ikut pada bagaimana cikgu nak sesuaikan dengan tugasan yang cikgu nak berikan kepada murid. Cikgu boleh pelbagaikan je lah. Untuk hari ni kita beri contoh kemahiran mendengar dan bertutur. Membaca pun cikgu boleh berikan tugasan kepada murid. Mungkin cikgu-cikgu yang sedang mendengar ni, kalau ada soalan cikgu boleh tanya pada ruangan chat tersebut. Kalau ada soalan cikgu ya, masih lagi yang tertarik dengan link kehadiran, insyaAllah kita akan bagi link kehadiran, insyaAllah ya. Dan saya nampak juga cikgu Azrin ya, bila apa kita menggunakan Flipgrid ni, bukanlah kita nak mempromosikan, tetapi itulah tujuan kita pada hari ini. Salah satu aplikasi yang boleh kita buat untuk kemahiran dalam bahasa Melayu, dengar dan juga tutur. Sebab saya juga sebagai seorang SIC Plus, bila ke sekolah ni kita nak melihat untuk kemahiran dengar tutur ni, cikgu memang kena kreatif. Memang kena kreatif, sebab dia tidak sekadar cikgu bercakap, murid dengar, murid respon, tetapi kita kena kreatif membawalah aplikasi-aplikasi digital yang ada sekarang ni cikgu ya, supaya budak kita lebih apa orang kata menghadapi sesi pembelajaran tu dengan lebih menarik lagi, supaya budak ni minat. Sebab bila nak sebut dengar tutur ni, kalau kita sendiri Cikgu Azrin orang yang dewasa pun, kita nak mendengar tak boleh lama kita nak dengar dan kita nak respon. Betul tak Cikgu Azrin? Ya, betul. Okay, cikgu boleh bagi pandangan sedikit? Okey, tu apa? Ada yang cikgu kata dia dah gunakan 2 tahun dalam dia punya PDP, okey? Perkongsian video dalam apa-apa format. Ya, boleh. Nanti waktu cikgu nak setting tu, cikgu boleh settingkan apa nak bagi. Tapi biasanya sekarang ni kita bagi dalam MP4 lah. Dia lebih ni. Okay. Baik. Ada lagi tak soalan? Rasa dah tak ada soalan Cikgu Azrin ya. Dan cantiknya di sini dia berlaku lah interas. Dah boleh ya. Dah tak ada masalah agaknya. Dan cantiknya Cikgu Azrin ya, dia ada interaksi 3 hala. Kalau kita menggunakan ni, Flipgrid ni, dia ada interaksi 3 hala. Guru, murid, bahan. Cuma bahan ni dalam bentuk digital. Kan Cikgu Azrin kan? Ya, sebab kebanyakan kalau penilaian rakan sebaya tu kita jarang buat, betul tak? Tapi bila bila dengan adanya yang ni, murid dia akan komen terhadap tugasan yang kawan dia bagi. So dekat situ kawan dia pun boleh buat. Kita kena galakkan murid untuk bagi komen yang negatif, yang positif lah. Maksudnya positif. Dekat situ cikgu kena bimbing murid untuk beri komen yang positif kepada murid. Okay. Baik, seterusnya kalau tak ada soalan. Ada satu soalan ni dari Cikgu Nur Hakikah. Ada dalam bentuk PDF tak? Atau lain-lain?
Silakan Cik Azrin. Apa yang dalam bentuk PDF? Adakah evident ataupun ni? Kalau evident dia akan upload dalam bentuk Excel. So kalau dalam Excel tu cikgu boleh convertkan dia kepada PDF. Kalau cikgu lebih prefer PDF, daripada Excel tu cikgu convertkan dia kepada PDF. Okay. Baik, terjawab ya cikgu. Kepada Cikgu Nur Hakikah dah terjawab ya. Seterusnya apa ni, terima kasih. Ni soalan dari Cikgu Azman, sesuai tak digunakan untuk subjek yang lain? Sesuai. Dia apa-apa subjek saja. Kalau apa-apa subjek saja yang cikgu boleh bagi tugasan kepada murid. Terpulang kepada cikgu bagaimana cikgu nak menggunakan Flipgrid tu untuk memberikan tugasan kepada murid. Cikgu boleh gunakan kreativiti cikgu lah. Kalau ada buat perbincangan ataupun aktiviti tugasan project based learning ke, so nak murid tu hantar present, so dia akan present dalam bentuk video lah. Okay, so dekat situ cikgu boleh nilai. Itu salah satu contoh lah. Okay, Cikgu Azman terjawab, Cikgu Azman ya. Baik, seterusnya kita cuba lihat lagi kalau-kalau ada soalan Cikgu Azrin. Saya lihat pada ruangan chat ni dah tak ada ya. Pada ruangan chat tak ada. Tak ada dah Cikgu Azrin. Ada tak apa-apa lagi Cikgu Azrin nak buat sedikit mungkin pesanan untuk cikgu-cikgu kita? Daripada saya sebenarnya untuk kita waktu kita masa kini, banyak aplikasi yang kita boleh gunakan kita gunakan dalam PDP. Okay, jadi kita sebagai guru, pandemik ni merupakan salah satu, dia bukan kata nak kata keburukan, tapi ada juga kebaikan, sebab bila dengan adanya pandemik ni cikgu dah terdedah dengan teknologi. Kalau sebelum ni kita tak ada, bagaimana kita nak mendedahkan cikgu dengan penggunaan teknologi dalam PDP. Tapi lepas dengan adanya pandemik ni, maka cikgu lebih terbuka. Cikgu dah berlumba-lumba untuk mencari ilmu untuk menggunakan teknologi dalam PDP. Okay, so sedikit bila dengan adanya ilmu tu, cikgu dah gunakan dan apply kepada murid kita. Sebab murid kita ni, diorang adalah generasi yang menggunakan teknologi. Jadi kita sebagai guru, kita bertanggungjawab untuk menyediakan tenaga-tenaga kerja yang akan mengendalikan mesin-mesin. Okey, untuk masa akan datang ni bidang perubahan kerja tu dia dah berubah. Jadi kita sebagai pendidik ni, kita kena bersedia untuk kita menyediakan murid-murid kita ni supaya mereka bila keluar nanti mereka mampu atau boleh mengendalikan alat-alat elektronik ataupun menggunakan teknologi yang ada pada masa akan datang nanti. Itu sajalah daripada saya. Okey, baik. Alhamdulillah ya. Mantap dan lengkap ya Cikgu Azrin. Baik, saya pun dah cuba lihat pada bahagian live chat ni. Tak ada dah soalan. Alhamdulillah. Dan mungkin sahabat kita yang backstage, link kehadiran tu boleh dah dinaikkan kot? Okay, Alhamdulillah saya dah nampak dah ada link kehadiran. Okay, sahabat-sahabat guru boleh isi link kehadiran. Sebab sekali lagi kami nak ingatkan bahawa kalau isi link kehadiran ni, insyaAllah akan dimasukkan dalam SPL KPM. Dan saya rasa daripada situlah kita boleh cetak sijil. Kan Cikgu Azrin ya? Jadi link kehadiran nanti aku masukkan pada ruangan live chat. Jadi bolehlah cikgu-cikgu isi link kehadiran. Jangan lupa, tanpa isi jangan tinggalkan platform ini. Baik, sedikitlah mungkin ya kita sebagai mengakhiri sesi perkongsian ilmu kita pada hari ini ya Cikgu Azrin ya. Alhamdulillah sekalung penghargaan dan jutaan terima kasih kita titipkan kepada semua pihak, terutamanya kepada YB, Timbalan Menteri Pendidikan 1 Yang Berhormat Datuk Mahang Sun, dan juga bahagian pembangunan kurikulum Kementerian Pendidikan Malaysia yang atas usaha ya, usaha dan juga inisiatif menjayakan siri webinar Easy Learning penggunaan Flipgrid. Kena sebut betul-betul
Flipgrid dalam kemahiran mendengar dan bertutur untuk mata pelajaran Bahasa Melayu. Dan saya, Cikgu Salma selaku moderator pada hari ini dan juga penceramah kita, penceramah yang comel ya, Cikgu Azrin, memohon ampun dan maaf andai ada tersalah bicara, terkilaf kata sepanjang mengendalikan tugas sebagai moderator dan juga penceramah untuk perkongsian ilmu pada hari ini. Kita tidak lupakan juga kepada dua orang saudara kita yang sedang bekerja di backstage, ya Cikgu Azrin ya. Betul. Dan juga Cikgu Ku. Alhamdulillah kalau tiada mereka, susah juga untuk kita nak menjalankan apa sesi webinar pada hari ini. Jadi sesungguhnya yang terbaik itu adalah kurniaan Allah semata-mata dan kekurangan itu atau kelemahan daripada kita. Sekian, kita tutup dengan pantun sedikit Cikgu Azrin. Ya. Okay. Gunung Datuk tidak bercucu. Dia orang bahasa macam tu Cikgu Azrin. Ya, betul. Pantun. Gunung Datuk tidak bercucu, Gunung Daik bercabang tiga. Segala info dapat membantu, semoga menjadi panduan semua. Sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu sahaja daripada kami, sahabat-sahabat guru. Jangan lupa sekali lagi saya ingatkan, isi link kehadiran untuk supaya dapat sijil. Ya, Cik Mazri. Untuk link kehadiran tu, dia akan tutup 15 minit. Lepas sesi ni dia akan tutup. Jadi minta cikgu semua ataupun peserta semua kena isi dengan cepatlah. Lepas 15 minit daripada sesi ni dia akan tutup. Okey. Okey, itu saja. Terima kasih. Kita jumpa lagi. Terima kasih. Terima kasih. Alhamdulillah jumpa lagi.